Salam sejahtera. Hari ini, 27 April 2024. Malam sambutan kejayaan pasukan Johor Darul Ta'zim, JDT, muncul juara Liga Super berlangsung cukup meriah dengan pesta bunga api menghiasi langit Stadium Sultan Ibrahim. Masih segar dengan kejayaan menjulang Piala Malaysia pada Sabtu, JDT pulang ke Stadium Keramat kurang 24 jam untuk meraihkan satu lagi momen manis musim ini apabila bergelar juara Liga Super. Sambutan yang dilangsungkan di Stadium Sultan Ibrahim itu cukup meriah apabila diserikan dengan pesta bunga api dan persembahan dari artis terkemuka antaranya Busta Rhymes, Fabulous, Big Ben, Wani Ford dan Jabawo KS. Kemuncak acara apabila kesemua pemain JDT dan juga staf kejurulatihan turun ke padang bagi dikalungkan pingat juara Liga Super oleh Menteri Besar Johor, Yang Amat Berhormat, Dato' Onn Hafiz. Trofi Liga Super yang dinantikan ramai akhirnya dijulang oleh Ketua Pasukan, Nejco Insa, Farizal Marlias dan Ketua Jurulatih, Hector Bidoglio di hadapan kira-kira lebih 30,000 penyokong yang ada di dalam stadium.